Assalamualaikum, terima kasih Faris dan juga Hanim. Susulan keputusan Majlis Keselamatan Negara MKN yang meminta saingan Piala Malaysia 2020 ditangguhkan. Malaysian Football League MFL hari ini telah mengemukakan rayuan kepada MKN agar dapat mempertimbang semula keputusan tersebut. Rayuan ini dibuat bagi meneruskan beberapa baki perlawanan Piala Malaysia. Keputusan untuk membuat rayuan kepada MKN itu diputuskan selepas mesyuarat khas ahli lembaga pengarah MFL menerusi kenyataan rasmi Ketua Pegawai Eksekutif MFL Dato' Abdul Ghani Hassan. Pihaknya telah mengambil maklum keputusan yang telah dikeluarkan MKN berdasarkan situasi COVID-19 yang melanda negara ketika ini. Bagaimanapun, MFL berharap agar pihak MKN dapat mempertimbang rayuan MFL untuk meneruskan saingan Piala Malaysia musim ini dengan perancangan khas serta SOP yang lebih ketat, termasuk mengadakan perlawanan secara berpusat iaitu quarantine based. Kita akur dengan keputusan tersebut, tetapi membuat rayuan sekali lagi agar Piala Malaysia dapat dijalankan peringkat quarter final, sebuah akhir dan juga akhir di negeri-negeri yang tiada PKPB. Kita merancang, tingkat awal merancang setelah pengumuman pada 7 bulan oleh Yang Berhormat Menteri Kanan bahawa akan dilaksanakan PKPB pada 9 bulan, iaitu semalam. Maka pada hari Sabtu dan hari Ahad, MFL telah merancang agar mengadakan kuartal sepak akhir, sukuk akhir dan akhir di dua venue. Iaitu kita memilih di Kota Baru, Stadium Sultan Mohamad, dan juga di Pahang, Stadium Darul Makmur. Tambahnya, keputusan untuk mengemukakan rayuan ini turut disokong 8 pasukan yang layak ke sukuk akhir di mana mereka bersedia untuk beraksi mengikut perancangan dan SOP seperti yang ditetapkan MFL dan MKN.